Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. ولا عدوان إلا على الظالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Bermaksud demi masa sesungguhnya manusia berada dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan yang beramal dengan amal salah, dan orang-orang yang berpesan dengan kebenaran dan berpesan jua dengan kesabaran. Sadaqallahul azim. Al-Asr 1 hingga 3. Bagi dihormati pengurusi dan seluruh dan kuasa pengurusan masjid, Al-Fadhil Tuan Imam tugas pada pagi ini, Al-Fadhil Tuan Bilal, dan yang dikasihi dan dihormati seluruh kehadiran para jamaah di waktu yang penuh barakah, di saat yang penuh ketenangan ini. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita sedang berhimpun dan kita sedang berkumpul di tempat yang paling berkat, dalam cuaca yang penuh ketenangan, cuaca keimanan, cuaca ketakwaan, cuaca keberkatan, cuaca kerahmatan,
dan segala-galanya. Dan kehidupan kita dalam cuaca tersebutlah akan menjadi jantung kepada kita. Itulah berkata Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahmatullahi alaihi, sesaat bila kita berusaha ke arah mencari rahmat dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala, maka pasti Allah akan kurniakan kepada kita apa kita cari, kita usahakan itu. Tapi di saat kita mula menjauhi rahmat Allah dan kemuliaannya, maka Allah akan menjarakkan kita daripada kemuliaan dan kerahmatannya. Itulah peringatan yang amat berharga yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahmatullahi alaihi. Sesungguhnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, dalam pusingan kehidupan kita seharian, kita tidak akan dapat menjarakkan diri kita dengan Allah, kan Allah sentiasa bersama dengan kita, ma'iyatullah. Tetapi hakikatnya saat ketika mana kita mula menjarakkan daripada Allah Azza wa Jalla, Allah akan menjarakkan kita daripadanya. Yang sepatutnya tidak begitu. Dalam satu hadis Nabi bersabda kepada kita, man ahabba Allah, man ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ahu. Siapa yang rindu untuk merapati Allah, bertemu Allah, dekat dengan Tuhan, Allah akan merapatinya dan mendekat kepadanya. Tetapi di saat bila kita dah mula menjarak daripada Allah, Allah akan jarakkan kita daripadanya. Oleh itulah makanya tak ada jalan yang lebih besar dalam hidup ini melainkan kita berfikir, kita renung, kita cakna diri kita masing-masing, apakah langkah-langkah yang patut kita lakukan untuk kita sentiasa berada dalam keadaan taqarruban, merapati, mendekati Allah Subhanahu wa taala. Satu di antara perkara yang penting dalam kita nak merapati, mendekati Allah Subhanahu wa taala ialah dengan kita berdoa. Kasratul doa, membanyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk pada pagi ini, dalam tajuknya iaitulah tadabbur ayat-ayat pilihan, saya akan cuba untuk mengajak tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian melihat, menghayati, memahami beberapa bacaan doa daripada Al-Quranul Karim yang patut dan wajar kita amalkan seharian berdasarkan apa yang dicatatkan oleh Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi dengan menyatakan wa bid-du'ai yataqarrabul abdu ila rabbih. Kata Imam Al-Qurtubi rahmatullah, dengan berdoa itu akan benar-benar merapatkan hubungan hamba dengan Tuhannya, dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam kesempatan pada pagi ini saya akan cuba mengambil 3 bacaan doa daripada Al-Quran, dan kita cuba melihat satu persatu doa tersebut dan apakah makna terkandung sebagai doa-doa itu.
yang boleh kita amalkan pagi, petang, malam, siang tanpa cuai, dan jadikan sebagai amalan harian kita, sebagai bacaan harian kita, dalam suasana keinsafan di hati kita timbul dalam hati kita keinsafan, rasa bahagia seronok dalam doa yang dibacakan itu. Saya memilih 3 doa pada pagi ini pada Al-Quran yang mungkin tuan-tuan sudah pun biasa membacanya, tetapi mungkin kekurangannya ialah memahami, menghayati apakah kandungan makna dalam doa tersebut. Salah satunya ialah dari surah An-Naml ayat 19. Doa daripada Al-Quran surah An-Naml ayat 19. Siapa yang buat catatan, tolong buat catatan untuk dirujuk kembali selepas ini dan boleh baca doa Al-Quran itu secara konsisten pagi, petang, malam, siangnya. Surah An-Naml ayat 19. Apa doanya? Rabbi auzi'ni a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tarda'ah wa adkhilni bi rahmatika fi 'ibadika as-salihin. Subhanallahil azim. Pertama, ayat Al-Quranul Karim, kalamullah. Yang kedua, ialah doa daripada Al-Quran. Allah mengajar kita untuk bacakan doa ini. Allah yang ajar kita, ini antara sebagai doa kamu daripada kalimah Al-Quran sendiri, yang pastinya bila sebut kalimah daripada Al-Quran doanya, maka tidak ada keraguan kepada kita. Perkataannya, hurufnya, maknanya, maksud yang tersirat, tak ada keraguan sama sekali. Kalau doa-doa yang dicipta oleh manusia ada keraguan, maka nasnya tak tepat, maksud tak berapa nak mendapati. Contoh, bila doa Al-Quranul Karim tidak ada keraguan sedikit, tak ada keraguan sedikit pun kalimah Allah dari Al-Quran, maka maknanya Allah yang beri di atas apa kita rintih, kita pohonkan kepadanya. Maka tuan-tuan, doa pertama ialah surah An-Naml ayat 19. Apa di antara maksudnya? Yang menggambarkan keseluruhan penghayatan kepada kehidupan kita. Apa maksud doa tersebut? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya. Ya Allah, ya Tuhanku, ilhamkan kepadaku supaya tetap syukur atas nikmat-Mu yang kurniakan kepadaku. Saya cuba nak menelaah ayat ini daripada beberapa tafsiran yang dibawakan pada ulama tafsir, termasuk Al-Ibnu Katsir, Al-Imam Al-Qurtubi, Imam At-Tabari, dan juga oleh Dr. Wahb Az-Zuhaili. Saya rangkumkan maksud dan makna daripada tafsiran mereka tentang ayat ini, doa yang dibacakan tadi, An-Naml 19. Tuan-tuan sekalian, bila kita baca doa ini, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya, kita merintih kepada Allah, kita merayu kepada Allah Azza wa Jalla untuk Allah sempurnakan nikmat yang Allah campakkan kepada kita. Kata Al-Imam Ibn Katsir rahmatullah, betapa agungnya Allah Subhanahu wa ta'ala dan betapa hebatnya Allah Azza wa Jalla
Dia mengajar hambanya untuk menjadi hamba yang sentiasa ingat akan nikmat anugerahnya. Kenapa? Ini di antara tarifan yang mengenai pada Ibn Kathir. Kerana kata Ibn Kathir rahmatullahi alaihi, apalagi nikmat yang paling besar, yang paling utama dalam jejak hidup kita ialah dua nikmat yang paling utama. Nikmat Islam, nikmat iman. Tuan-tuan sekalian, dua nikmat ini adalah nyawa kita. Nikmat ini adalah nyawa kita. Sama ada kehidupan di alam bumi hingga alam mahsyar nanti. Nikmat yang lain tak kekal. Nikmat harta tamat riwayat bila kita mati. Nikmat anak pinak keluarga, terputus hubungan cinta kasih semasa di bumi sahajalah, bila mati habislah, almarhumlah kita. Nikmat pangkat terhenti semasa di dunia, dah tamat riwayat, tamat pangkat kita. Bahkan belum tamat riwayat lagi pun dah pension, tamatlah kita punya riwayat pangkat. Apalagi nikmat yang lain, nikmat kegembiraan dunia masa hidup, nikmat boleh makan minum dengan penuh rasa mewah dan segar bugar waktu sihat. Dah sakit, akhirnya ayam pun tak jamah dah, nasi air sajalah jawabnya, contoh. Tetapi nikmat Islam iman ini, dia tak akan mati. Dia suatu nikmat yang kekal, akan kita bawa sampai ke liang lahat, sampai ke alam mahsyar. Ini kata Ibn Kathir menunjukkan Allah nak ajar hambanya, kita lah, supaya merintih kepada Allah, bermohon sungguh-sungguh. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Termasuklah kata Al-Imam Tabari rahmatullahi alaihi. Tuan-tuan sekalian, secara insafnya boleh kita faham beginilah, mengekali nikmat Islam iman ini adalah suatu kewajipan penting, kewajipan utama daripada kita mula hidup sampai kita mati, sampai kita menghadap daripada mahsyar. Kita bangkit daripada mahsyar atas nama Islam dan iman, iman dan Islam. Maka dalam ayat ini kita merayu kepada Allah pun dia, ya Allah, aku mohon kepadamu, aku ini tetap syukur atas nikmat aku beri, iaitu Islam dan iman. Cuma dalam tafsiran para ulama tafsir yang lain, termasuklah Az-Zuhaili, dia kata apa? Nikmat ini adalah merupakan suatu keluasan kehidupan kita, termasuklah harta benda, pangkat, keluarga, anak pinak, kekayaan dan seumpamanya. Kerana semua itu anugerah Allah Subhanahu wa taala. Tak ada satu nikmat yang boleh kita bangga kita lah yang dapat, cari, dan kita yang berusaha ke arahnya. Tak ada. Kerana kata Al-Imam, kata Wahb Az-Zuhaili, kullu ni'matin yamlikuha an-nas, semua nikmat kita ada, katanya, adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Nikmat penglihatan, pendengaran, nikmat keluarga, nikmat makan, nikmat minum, nikmat melihat, nikmat bercakap, nikmat bersuara, nikmat anak pinak, nikmat apa saja, semuanya yang milikuh Allah, dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini ada dua maksud yang tersirat. Kita mohon Allah kesyukuran atas nikmat pertama, mengekalkan iman Islam kita sampai ke mati pada mahsyar. Yang keduanya ialah kita minta kita jadi hamba yang syukur akan semua nikmat kita dapati. Kita tak kufur nikmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan kufur dua bentuk. Satu, kufurun ni'mati, yang kedua ialah kufurul aqidati awiddin. Yang pertama kufur nikmat, kedua kufur akidah. Kita tak nak belaka. Kufur nikmat pun tidak, kufur akidah pun tidak.
Kufur nikmat macam mana tidak? Kita yakin, percaya nikmat kita ada sekarang ini, baik penglihatan, bercakap, bersuara, nikmat rezeki, semuanya milik Allah Rabbul Jalil. Maka dengan itu kata Imam At-Tabari, termasuklah disebutkan juga oleh Az-Zuhaili, semua nikmat ini milik Allah SWT. Dan kita berintih kepadanya, Auza'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, tolonglah Engkau kekalkanlah nikmat dalam kehidupanku, aku syukur kepadamu ya Allah. Baik, kemudiannya ini tuan-tuan doa ni, ulang balik saya baca daripada doa Al-Quran. Seindah-indah, semulia-mulia doa pada Al-Quran, maka alangkah indahnya kita boleh kekal doa ini sepanjang hari kehidupan kita. Antaranya kita minta pada apa dia? Wa ala walidayya, dan juga ke atas ibu bapaku. Tuan-tuan sekalian, dalam doa Al-Quran ini Allah angkat satu perkara yang penting dalam kehidupan kita seharian, ialah di atas nama ibu ayah. Wa ala walidayya, dan juga ke atas kedua ibu bapaku. Dikaitkan dalam ayat ini, doa ini ialah nikmat beribu bapa. Di samping nikmat tadi, Islam dan iman, harta benda macam-macam, dikaitkan Allah SWT untuk kita syukur atas nikmat keibu-bapaan. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, dalam hidup kita ini, nikmat beribu berbapa ini satu rezeki yang paling besar sekali. Jantung hati kita ibu ayah, nyawa nafas kita ibu ayah, dan banyak benda dalam hidup berkait dengan mereka. Ibu ayah satu rezeki yang paling besar. Seorang ayah dan ibu adalah merupakan cahaya kepada kita. Syukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah tempat kita meraih sayang dan kasih, berteduh dengan penuh keinsafan, merapati, mendekati dengan penuh keinsafan, dengan kepatuhan, ketaatan yang penuh, dengan rasa cukup seronok dan bahagia. Sebab itu dalam hadis Allah sebut, nikmat yang Allah beri kepada kamu di antara ialah walidayya, ibu bapaku ya Allah. Kalau tengok pada tafsir, pada ulama tafsir tentang ayat ni panjang. Saya tak bercadang untuk tafsir panjang sebab saya nak tengok 3 ayat tadi, bukan satu ayat saja. Maka ringkas tuan-tuan, bila Allah sebut wa ala walidayya, nikmat ibu bapa aku ini ya Allah, makna apa tuan-tuan? Maknanya kita minta kepada Allah Azza wa Jalla untuk kita sentiasa berada dalam keadaan menjiwai perasaan seorang ibu, seorang bapa, dan kita berasakan kewujudan mereka berdua suatu nikmat rezeki kepada kita. Saat mereka bersama dengan kita, saat mereka bersama dengan kita dan bersama mereka, tak ada sesuatu lebih utama daripada itu. Batulah dalam ayat ini kita seolah-olahnya merayu kepada Allah Azza wa Jalla. Ya Allah, ya Tuhanku, rezeki kepada ibu bapaku ya Allah dengan kebaikan, kerahmatan, kemuliaan dan seumpamanya. Mereka adalah jantung hatiku ya Allah. Aku syukur dalam hidup ini aku ada ibu bapa yang didik, yang lahir, yang besar, yang didik aku, yang berikan aku susu, besarkan aku, beri segala didikan. Kalau kita nak kaitkan dengan ayat yang lain, panjang ceritanya. Sebab dalam tema agama ni tuan-tuan, dalam tema agama, kepatuhan, ketaatan kepada ibu ayah ini wajib mutlak, sekalipun ayah mak kita non-muslim. Katalah sebagai contoh demikian, anaknya reward kepada Islam, anaknya reward kepada agama yang benar, mak kekal dalam agama lama,
wajib taat, patuh, sayang, cinta kasih, sekalipun mak kamu kekal dalam agama asalnya. Ketaatan wajib, kepatuhan wajib, sayang kasih wajib. Kalau dia mati, urus jenazahnya, sekalipun dia meninggal tak beriman. Cuma jagalah daripada hubungan agama itu dari sudut ritual agama, tak boleh ikutlah, tetapi ketaatan wajib. Ini hakikat seorang ibu dan ayah. Apalagilah seorang ayah ibu kita yang kita miliki hari ini, yang agama asal bersama kita. Agama asal itulah asal agamanya, tak pernah dia keluar pada Islam, bahkan itulah agamanya daripada awal hidup sampai dia dah dewasa, dia sampai tua. Apalagi tuan-tuan, maka ini semua menunjukkan kedudukan seorang ibu dan ayah dalam hidup kita sesuatu yang besar. Maka dalam ayat ini, secara maknanya, kita minta Allah berikan kita kekuatan untuk syukur atas nikmat rezeki Islam iman tadi, termasuklah di atas nama ibu ayah yang kita miliki, wali walidayya, di atas nama ibu ayahku wahai Tuhan. Itu satu perkara. Perkara yang kedua tuan-tuan, dalam ayat ini, doa ini juga ialah ada disebutkan oleh Al-Imam At-Tabari, dan saya juga melihat daripada pandangan Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullah dalam kitab Jami' Bayannya, dengan maksud yang tersirat juga, bahawa seolah-olah kita merayu kepada Allah, minta kepada Allah Azza wa Jalla untuk ibu ayah kita, mereka itu dalam keadaan mengekali keimanan. Maksudnya, kita minta kepada Allah Azza wa Jalla supaya ibu ayahku pun sama, syukur kepadamu ya Allah, tidak kufur. Syukur kepada ya Allah, tidak angkuh dan sombong padamu. Dengan maksud yang lain, kita meraih bagi pihak mereka seolah-olahnya, jadikan ibu ayahku ya Allah kental keimanan, sejahtera keimanan, kokoh keimanannya, kokoh hati jiwanya, kokoh agama dan akhlaknya, seolah macam tu. Ini maksud yang disebalik daripada kalimah wa'ala walidayya. Ini kefahaman-kefahaman yang dibawakan para ulama dalam tafsir. Sebab ayat ini ayat begitu besar nilai dan harganya kepada kita, tuan-tuan sekalian. Kemudiannya, dalam doa ini kita masih merayu kepada Allah Azza wa Jalla. Auzi'ni, ya Allah, tolong ya Allah. Apa dia? Wa an a'mala salihan tardha. Biar aku hidup dalam keadaan aku ni sentiasa melakukan amal salah engkau redai, wahai Tuhan. Kita minta merayu pada Allah, kita minta merayu pada Allah Azza wa Jalla. Apa dia? An a'mala salihan tardha. Aku ya Allah nak hidup dalam keadaan amal salah engkau redha. Maksudnya istiqamah dengan amal salah, berterusan dengan keridaan Allah, berpanjangan dalam kebaikan demi kebaikan. Tuan-tuan sekalian, kalau kita imbau ayat ini secara tuntas, secara penuh keinsafan, kita boleh rasa tu bagaimana Allah sendiri yang mengajak hamba-Nya, kamu nak kekal dalam beriman, dalam amal saleh, minta pada aku. Betul, ada ulama yang kata, kerana Allah yang berkuasa atas hati kita. Hati kita ni tuan-tuan pemilik siapa? Allah Azza wa Jalla boleh merubah dan berubah keadaan kehidupan kita. Niat kita dah elok menjadi berubah, niat kita dah elok jadi berubah. Sebab itulah kata para ulama, kita merayu, kita minta an a'mala salihan tardha. Ya Allah, aku nak sangat daripada engkau, kekalkan aku dalam amal salih, engkau redha aku ya Allah, engkau redha ya Allah, kekal, istiqamah dan berterusan. Bab itulah kata setengah ulama, kita minta tafsir, kita mengangkat perasaan kita, berharap, rajaan. Sebab dalam Islam dua benda kena ada, rajaan wa khaufan. Ini kalau ikut kepada hadis Nabi panjang cerita. Dalam agama dua kena ada, rajaan, pengharapan, khaufan, ketakutan. Kena ada. Raja dengan makna mengharapkan
Allah berikan aku rezeki, keselamatan, kebahagiaan, keredaan, keberkatan. Khaufan, ketakutan, takut ancaman, seksa, neraka, azab dan seumpamanya. Kena ada dua perkara dalam kita beramal. Raja, ar-raja wal khauf. Raja pengharapan, khaufan ketakutan, kebimbangan. Baik. Maka hal ini, ayat ini rajaan, mengharapkan. Aku nak beramal amal soleh, engkau redha ya Allah. Maksud apa? Aku komit dengan amal soleh, tak pernah tinggal amal soleh, berterusan, berpanjangan, istiqamah sampai ke mati. Kemudian kita minta dalam ayat ini, doa ini menariknya tuan-tuan, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Ya Allah, golongkan aku ini dengan rahmatmu dalam kelompok hamba-Mu yang saleh. Ini semua tuan-tuan merupakan pengharapan, rajaan tadi. Apa daya kita, apa kekuatan kita? Tak ada. Melainkan birahmatik, rahmat Engkau ya Allah. Suatu dalam agama ni tuan-tuan, kita beramal soleh banyak mana sekalipun, ya itu kewajipan kita. Tetapi yang utama ialah kita harap dengan rahmatnya, dengan amal soleh kita ini, kita akan ke syurga, sejahtera, bahagia, diradai, selamat dunia akhirat. Rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan sekalian, dalam satu hadis Nabi sebut kepada kita, tidak ada orang akan ke syurga melainkan dengan rahmat Allah. Sampai Nabi kata, aku pun sama, illa an yataghammadani Allah birahmatih. Kita beramal, ya, buat kebaikan, tetapi rahmat Allah segala-galanya. Batulah kita dalam hidup ini, kita minta sangat kerahmatan Allah, keselamatan daripadanya, kemuliaan kita minta. Maka ayat ini terus dengan jelas kita kata kepada Allah Azza wa Jalla, wa adkhilni birahmatika. Ya Allah, golongkan aku dengan rahmat-Mu dalam kelompok hamba-Mu yang saleh. Aku dah usaha ya Allah. Aku usaha ya Allah dalam kadar kemampuanku. Aku bertasbih, bertahmid, aku bersedekah, aku bertaubat, aku tilawah Quran, aku berdoa, aku mohon buat kebaikan, jaga solat, jaga sembahyang, aku buat segala pintu rahmat-Mu, aku buat segala kebaikan. Tapi Engkau ya Allah segala-galanya. Dengan rahmat-Mu ya Allah, terimalah amalku ini. Dan usaha kita satu hal, tetapi serah kepada Allah Azza wa Jalla. Itu nama rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan sekalian, itu ayat pertama. Maka jom tuan-tuan sekalian, ambillah ayat ini, An-Naml 19, jadikan sebagai bacaan harian kita tanpa cuai. Saat kita di mana, lepas solat, belum solat, angkatlah doa ini yang penuh dengan 1001 makna yang tersirat. Itulah kefahamannya. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kandungan cukup bermakna. Moga harapan kita, kemahuan kita, nikmat kita akan capai di sebalik doa-doa insya-Allah. Itu satu. Selesai. An-Naml 19. Ada 3 saya nak selesaikan. Yang keduanya ialah doa yang kedua ialah daripada Al-Imran ayat ke-8. Tadi kita baca ayat An-Naml 19. Doa yang kedua ini tadabbur pada ayat surah Al-Imran ayat ke-8. Doanya pendek saja. Apa dia doanya? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Pendek, ringkas dan padat. Ayat Al-Quran tuan-tuan. Doa yang Allah berikan kepada kita. Ini rahmat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab.
Kita merayu, kita minta, kita mohon, merintih kepada Allah dengan makna yang tersirat. Apa maknanya? Rabbana la tuzigh qulubana, ya Tuhan kami, jangan Engkau pesongkan hati kami. Ba'da idh hadaitana, setelah Engkau berikan kami hidayah petunjuk. Wahab lana min ladunka rahmah, kita minta lagi rahmat Allah. Berikan kami ya Allah rahmat-Mu. Innaka antal wahhab, Engkau Tuhan yang amat suka memberi. Engkau Tuhan yang amat suka memberi. Tuan-tuan, doa ringkas padat. Kandungan doa ini cukup menarik dalam 3-4 perkara. Yang pertama, kita minta pada Allah Azza wa Jalla supaya hati ini tegap, teguh, jitu, kokoh dan kemas. Hati kita tidak berbolak-balik. Sebab hati kita ni, tuan-tuan, boleh jadi berbolak-balik. Satu saat yang paling kritikal, hati mati terus. Ini yang paling kritikal. Mungkin satu saat yang lain hati kita ni sakit, marid. Ada waktu sehat, ada masa sakit. Sakit berpanjangan tu paling teruk. Sehat sekejap, sakit berpanjangan. Tapi yang ketiga, kita harap kepada Allah Azza wa Jalla tidak mati, tidak sakit. Yang ketiga apa dia? Hidup. Ini kita minta ni. Hati yang terbercahaya, yang bernafas, yang terus hidup dengan cahaya keimanan. Hati yang sentiasa segar bugar. Maka tuan-tuan, dalam hidup kita itulah kenyataannya. Tak ada orang kekal dalam suasana kekal hatinya bercahaya sampai ke mati. Tak ada. Saya termasuk bercakap, hamba Allah yang lemah ini. Ada ketika hati sakit. Wal'iyadzubillah, lebih takut kalau hati itu mati. Ada ketika sakit, tuan-tuan. Sakit itu datang dalam bentuk yang pelbagai. Boleh jadi saat kita sakit, apa keadaannya? Kita nak beribadat, malas. Nak baca Quran, malas. Nak ke masjid, malas. Nak berzikir, malas. Nak solat, rasa terbeban. Apa tanda? Hati sakit. Sebab itulah dalam hidup kita cabaran itu datang. Bila hati sakit, dia akan mencacatkan kita punya kekuatan iman dan taqwa. Dan bila tercalip dengan hati yang sakit, kita lebih takut lagi kalau iba kepada hati yang mati. Terus mati, langsung tak ada cahaya. Alhamdulillah, dalam keadaan betul-betul mati, tak ada cahaya. Fi qulubihim maradun fazadahum Allah marad, macam hati orang kafir. Allah matikan terus daripada cahaya keimanan. Nampak Nabi pun mereka tak nampak Nabi dengan wajah betul. Nabi tak betul, mereka tak betul. Akhirnya Allah tambahkan kesakitan, makin sakit, akhirnya terus mati. Alhamdulillah. Waktu kita hidup ini, tuan-tuan, kita merayu kepada Allah Azza wa Jalla dalam doa Ali Imran surah ayat ke-8 ini. Apa kita minta? Rabbana la tuzigh qulubana, wahai Tuhan, yang Engkau palingkan hati kami. Ba'da idh hadaitana, setelah Engkau berikan kami hidayah. Dalam agama ni, tuan-tuan, dalam Islam, kalau ikut kepada pandangan yang dibawakan oleh Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi, bila kita dapat buat satu benda yang baik, satu kebaikan, tak kira apa kebaikan, bila kita boleh buat satu kebaikan dalam beragama, kita nak sangat kalau kebaikan akan berkekalan, berpanjangan, beristimrar. Itu kita nak. Sebab apa? Kata Al-Hasan Al-Basri,
li'annal birra, karena kebaikan adalah hayatul qalbi, kehidupan hati. Ini pandangan Hasan Basri, ulama tasawuf. Kalau kita buat kebaikan, satu kebaikan, kata beliau, kita nak sangat, kita mengekali kebaikan sampai bila-bila. Kenapa? Kerana kebaikan adalah kehidupan hati. Kebaikan adalah hayatul qalbi, kehidupan pada hati. Tapi kadang-kadang yang kita paling takut, kebaikan bermusim. Kebaikan bermusim, amalan bermusim. Hari ini rasa nak baca Quran, kita baca. Besok, lusa, tulat, kemudian tak baca-baca dah. Hari ini kita rasa nak berzikir panjang-panjang, berzikir. Besok, lusa, tulat, malas datang dalam hati jiwa kita, datang ancaman kemalasan, kita berzikir. Contohnya, ini akhlak yang tidak betul dalam agama. Sebab dalam Islam, Nabi ajar kepada kita apa dia? La yashba'a mu'minun min khairin hatta yakuna muntahul jannah. Dalam hadis Nabi sebut kepada kita, ciri orang beriman. Ini kita harap sangat ni, ini kita minta ni. Allah SAW, la yashba'a mu'minun min khairin hatta yakuna muntahahul jannah. Seorang mukmin tidak akan pernah merasa kenyang dalam buat amal kebaikan. La yashba'a mu'minun min khairin, seorang mukmin tidak akan pernah merasa kenyang dalam buat kebaikan sampai bila? Sampai dia masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Nampak? Cara Nabi atur kehidupan beragama kita, bila buat baik, kita mintalah dia berterusan kebaikan kita. Sampai bila tu? Sampai masuk syurga. Allahu Akbar, tuan-tuan dirahmati sekalian. Ini kita pohon sebenarnya. Saya tak tahulah, inilah saya rasa yang saya minta hari-hari, yang saya duduk pohon hari-hari. Kalau contoh macam sekarang, sampai dalam suasana sekarang, boleh mengekali sembahyang subuh tiap-tiap pagi, tiap hari tanpa cuai. Dalam keletihan pun sampai, sakit pun timbul juga, datang walaupun esok contohnya. Taklah mengesok, tapi datang. Kita mengekali nikmat bersubuh. Sampai bila? Sampai kita ke syurga insya-Allah. Matilah. Akhirnya kita kekal. Ini yang saya rasa perlu kita tanamkan. Itulah kemahuan kita. Contoh subuh, banyak yang lain pun. Sedekah, derma, infak, menyumbang, memberi, buat kebaikan. Kita minta kekali, mengekalkan. Betullah kata Nabi tadi, tak ada orang mukmin tak akan merasa kenyang dalam buat kebaikan sampai ke syurga Allah Azza wa Jalla. Dan betul ayat ini mengajar kita bermohon, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Ya Allah, tolonglah, jangan kau palingkan hati kami setelah kau berikan hidayah. Wa hab lana min ladunka rahmah. Kita merayu lagi, tolong ya Allah, berikan aku rahmatmu, kasih sayangmu, kecintaanmu, keredaanmu ya Allah kepadaku. Innaka antal wahhab. Kalau Tuhan yang maha pemberi dan suka memberi. Ini doa daripada Ali Imran ayat ke-8, doa yang kedua. Doa yang ketiga, kalau tadi An-Naml 19, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala san tardah sampai akhir, wa adkhilni. Akhirnya kita minta Allah gabung kita di syurga. An-Naml 19, kejap tadi Ali Imran ayat ke-8. Dua ayat kita ambil bacaan doa ni tuan-tuan. Ini terus kita ni. Saya sebut balik untuk hal pada tuan-tuan, ini Allah ajar kita macam tu. Allah ajar kita. Allahu Akbar, tanda sayang Allah kepada kita tu. Minta diajar macam tu caranya, bacaannya. Doa yang ketiga terakhir dalam masa terbatas ini ialah Al-Kahfi ayat ke-10. Al-Kahfi ayat ke-10.
Pendek sangat doanya, tetapi maksud tersirat. Apa kata Allah dalam ayat ini? Doanya, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Pendek dan padat. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyadan. Al-Kahfi ayat ke-10. Ayat 10. Maksudnya, wahai Tuhan kami, kurnia kepada kami rahmat di sisimu. Rahmat lagi. Wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ya Allah, berikan kami kemudahan serta pimpinan pada kami untuk keselamatan agama kami. Tuan-tuan sekalian, ayat ini ada dalam soal Kahfi ayat ke-10. Ada cerita yang panjang ayat ini, tapi saya tak bincangkan cerita itu sebab panjang ceritanya. Kita ambil roh ayat ini untuk amalan kita. Yang pertama, Rabbana atina min ladunka rahmah. Kita masih merayu, kita masih minta, kita masih bermohon tanpa cuai. Rahmat, rahmat, rahmat dan rahmat. Dan rahmat itu melambangkan apa? Kebahagiaan, keselamatan, kemuliaan dan kebaikan. Kerana pemunca semua ini Allah Azza wa Jalla. Bahagia Allah boleh beri bila kita minta. Ketenangan Allah boleh beri bila kita pohon. Keselamatan Allah beri bila kita rintih. Sebab semua pintu-pintu itu Allah yang punya. Baik apa saja benda bersifat keselamatan, kebahagiaan, semua Allah. Allah beri kepada kita. Kita nak bahagia hati, tenang jiwa, tenang akhlak, tenang hidup, semuanya datang pada maksud rahmat. Rabbana atina min ladunka rahmah. Yang keduanya ialah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ya Allah, berikan kami kemudahan serta pimpinan kepada kami untuk keselamatan agama kami. Tuan-tuan sekalian, bila sebut amrina rasyadan ini, ada tiga pandangan, dua pandangan besar ulama dalam hal ini. Yang pertama, ada ulama yang berkata, ulama tafsir lah, bila kita sebut amrina rasyadan, minta Allah berikan kita pimpinan keselamatan, mana apa? Kita minta dunia ini menjadi titik bahagia kepada kita. Amrina rasyadan, kita minta dunia ini menjadi titik bahagia. Sebab manusia tidak akan menikmati kebahagiaan akhirat kalau tidak bahagia dunia. Kita tak akan capai nikmat bahagia akhirat kalau tak ada nikmat bahagia dunia, tuan-tuan. Maksudnya, macam mana kita ada di syurga Allah Azza wa Jalla dengan penuh keinsafan, rahmat nanti pada masyarakat di syurga, kalau kita tak ada nikmat bahagia di alam bumi lagi. Kita hidup dengan ibadat yang konsisten, ibadat yang terbaik, ibadat yang sempurna. Ini adalah titik pertama kita, belum di alam sana. Jadi pertama kata ulama, min amrasyadat ialah kita minta Allah beri keselamatan dunia lagi. Selamat dalam ibadat, dalam amalan, dalam ilmu, dalam iman kita selamat sejahtera. Ada kesungguhan, kemahuan mendalam. Baik, itu yang pertama. Yang keduanya ialah bila sebut min amrina rasyada ialah dari sudut apa? Agama ini akan mengekalkan kita untuk mendapat kebahagiaan abadi alam sana. Agama ini mengekal kita untuk kebahagiaan di alam sana. Betullah kita akan bawa agama ini bukan dekat dunia. Islam dan iman. Tadilah cuba ingat balik sebutkan tadi. Rabbi auza'ni an ashkura ni'mataka allati. Kita minta Allah berikan kita rezeki kesyukuran pada mana? Iman Islam tadi. Bawa sampai kiamat, sampai ke mati, sampai kepada masyarakat. Nikmat itu akan menjadi mengekalkan kita dalam keselamatan di alam sana. Di mana?
Islam iman kita. Jadi ayat ini tuan-tuan sekalian, saya berpandangan ia merupakan pelengkap pada bacaan doa pertama tadi. Al-Kahfi ini, Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amri rasyada, adalah ayat yang melengkapkan doa kita pertama tadi. An-Naml 19. Kita minta kebahagiaan, keselamatan, supaya dengan Islam iman kita mengekalkan kita di depan Allah nanti dalam keadaan keselamatan kita capai, kerahmatan kita dapat di alam mahsyar Allah Subhanahu wa taala. Maka kesimpulannya, tiga doa ini tuan-tuan mudah-mudahan menjadi bacaan harian kita. Dan saya bincang isu ini bukan apa, sebab tadabbur ayat Al-Quran kita tengok daripada doa itu sendiri. Sebab itu dalam kata Al-Imam Nawawi, dia kata apa? Doa pada Al-Quran adalah pintu keberkatan paling utama sekali. Tak ada dah doa yang lain. Doa Al-Quran ada pintu barakah. Sebab ayat Allah sendiri, kita boleh bayangkan Allah ajar kita baca Quran dan kita baca doa yang Allah rakamkan untuk hamba-Nya. Ini menandakan apa? Sayangnya Allah kepada kita, dan rezeki ini rezeki yang paling besar sekali. Ulang balik surah An-Naml ayat 19, Al-Imran ayat 8, Al-Kahfi ayat 10. Mudah-mudahan kita cantumkan bacaan harian kita daripada pagi, petang, malam, siang. Penghujung seulang balik baca doa tadi, Rabbi a'udzubillahi minasyaitanir rajim, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda'ah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana minka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amri rasyada. Tuan-tuan gabungkan saja ketiga-tiganya, mudah-mudahan keberkatan bersama disebab doa tersebut insya-Allah. Amin rabbal alamin. Pada Allah kita berserah, Allah kita bermohon, pada Allah kita berteduh dan kita beritih kepadanya. Tidak tempat yang lain. Allah tempat kita mohon segala-galanya, kebaikan, kerahmatan, keselamatan dunia akhirat. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza, astaghfirullah azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-huda wal 'afafa wal ghina wa zidna wa la tanqusna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antal alimul hakim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma arda 'anna ya karim. Allahumma athirna wa la tu'thir 'alaina birahmatika ya akramal akramin. Ya Allah, ya Tuhan kami, rahmatilah kami ya Allah. Mudah-mudahan kami dikabulkan doa-doa kami. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa na'amala salihan tarda wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.